Mari lakukan beberapa contoh penyelesaian persamaan dan anda akan lihat persamaan itu dalam video ini. Ia tidak memerlukan banyak langkah tetapi saya mahu fokus pada apa sebenarnya berlaku dengan persamaan dan mengapa ia masuk akal untuk melakukan langkah yang dilakukan. Jadi, persamaan pertama ini di sini kita mempunyai X. Saya akan tuliskan ia semula. X tambah 11 sama dengan 7. Jadi, itu memberitahu kita dan saya ada titik kecil di sini. Biar saya padam titik itu. Tak nak anda fikir ada perpuluhan di sana. Itu dia. Jadi, balik pada masalah. Jadi, apa yang dikatakan di sini? Ini mengatakan bahawa beberapa nombor tambah 11 bersamaan 7. Dan anda mungkin dah boleh selesaikan ini dalam kepala anda. Apa yang saya perlu tambah dengan 11 untuk dapatkan 7? Jadi, ia akan menjadi nombor negatif. Tetapi, kita akan belajar bagaimana nak selesaikan ini secara sistematik. Jadi, apa yang kita mahu lakukan ialah X ialah bersamaan dengan sesuatu. Dan itulah yang akan jadi jawapan kita. Kita akan tahu nombor apakah yang melengkapkan persamaan ini. Sekarang untuk dapatkan itu, apa yang kita perlu buat ialah hanya alihkan X ini di sebelah kiri persamaan. Kita tidak mahu 11 ini di sana, kita mahu buang 11 ini. Sekarang untuk buang itu, kita hanya boleh buang ia di sebelah kiri. Anda mungkin mahu kata, biar saya tolak 11 dari sebelah kiri persamaan. Tetapi, ini ialah persamaan. Walau apa pun yang anda buat di sebelah kiri persamaan, anda juga perlu buat di sebelah kanan persamaan. Jika X tambah 11 ialah 7, X tambah 11 tolak 11 tidak akan sama dengan 7 lagi. Anda juga perlu tolak 11 dari 7. Sekarang ia sama. Ingat, saya mahu tekankan di sini bahawa saya mahu anda fikir tentang apa yang dimaksudkan dengan kesamaan. Persamaan ia berasal dari idea kesamaan. Ini bersamaan dengan ini. Dua benda ini adalah dalam kuantiti yang sama. Sekarang, walau apa pun yang saya buat pada yang ini, jika saya tolak 11 dari kuantiti ini, saya juga perlu tolak 11 dari kuantiti ini di sini. X tambah 7 dan 7 adalah sama, jadi ia tetap akan sama selepas saya tolak 11. Sekarang mari fokus di sebelah kiri. Negatif 11 tambah X tambah 11. Negatif 11 tambah 11, mereka akan dipangkah betul. 11 tolak 11 ialah kosong. Jadi, anda hanya akan tinggal dengan X ialah bersamaan dengan 7 tolak 11. Sekarang, berapakah 7 tolak 11? Anda boleh lukis garisan nombor jika anda suka. Jika kita lukis garisan nombor di sini, 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 ialah di sana dan jika anda tolak 11 dari itu, anda pergi balik 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 8, 9, 10, 11. Itu akan bawa anda ke negatif 4. 7 tolak 11 ialah negatif 4. Itulah persamaan pertama kita. Sekarang kita mempunyai 7 kali sesuatu nombor. Ini ialah masalah baru. 7 kali sesuatu nombor X ialah sama dengan 21. Ini akan menjadi X yang berlainan. Jadi bagaimana sekali lagi, bagaimana kita dapatkan ia dalam bentuk X ialah bersamaan dengan sesuatu. Ingat, kita perlu dapatkan X bersamaan dengan sesuatu. Biar saya tulis semula masalah. 7 kali sesuatu ialah bersamaan 21. Saya boleh fikirkan ia dengan dua cara. Jika saya bahagi
7 kali x dengan 7, apa yang saya akan tinggal? Jika saya bagi itu dengan 7, apa yang saya akan tinggal? 7 kali sesuatu bagi dengan 7, itu hanya akan menjadi sesuatu. Itu hanya akan berakhir dengan x. Tetapi jika saya buat di sebelah kiri persamaan, saya juga perlu buat di sebelah kanan persamaan. Ingat, 7x ialah bersamaan dengan 21. Ia adalah benda yang sama dengan 21. Untuk ini sama dengan yang itu, apabila saya bahagi dengan 7 di sebelah kiri, saya juga perlu bahagi 7 di sebelah kanan. Dan apabila saya lakukan itu, 7 kali x bahagi dengan 7, itu hanya akan menjadi x. Dan kemudian 21 bahagi dengan 7 ialah bersamaan 3. Jadi penyelesaian kepada persamaan ini ialah x bersamaan dengan 3. Dan anda boleh sahkan ia. Ambil 3, masukkan dalam persamaan itu, 7 kali 3 sudah sememangnya 21. Benda yang sama di sini, ambil x ialah bersamaan dengan negatif 4. Negatif 4 tambah 11 ialah benda yang sama dengan 11 tolak 4. Mestilah 7. Mari lakukan yang ini di sini. Yang ini nampak agak susah tetapi anda akan lihat ia tidaklah seteruk mana. Jadi kita ada 5x. 5x per 12 ialah bersamaan dengan 2 per 3. Sekarang, bagaimana anda asingkan x di sini? Apa yang kita boleh darab atau bahagikan untuk asingkan ia? Bagaimana jika saya darabkan kedua-dua belah persamaan dengan 12 per 5? Apa yang akan terjadi? Jadi, jika saya darab sebelah kiri dengan 12 per 5, dan ingat, walau apa pun yang anda buat di sebelah kiri persamaan, anda perlu buat benda yang sama di sebelah kanan. Jadi, jika saya darab sebelah kiri dengan 12 per 5, saya perlu darab sebelah kanan dengan 12 per 5. Tetapi, kenapa saya pilih 12 per 5? Kerana saya mahu pilih nombor yang boleh dipangkah dengan sempurna dengan 5 per 12. Betul? Saya ada 5 per 12 di sini. 12 per 5 kali 5 per 12. 12 itu pangkalkan, 5 juga pangkalkan dan anda hanya tinggal dengan x. Jadi anda dapat x ialah bersamaan dengan 2 per 3 kali 12 per 5. Anda boleh bahagikan 12 dengan 3 dan dapat 4. Anda boleh bahagikan 3 dengan 3 dan dapat 1. Jadi, anda dapat 2 kali 4 ialah bersamaan dengan 8 per 1 kali 5 iaitu 5. Jadi, x ialah bersamaan 8 per 5. Sekarang, anda mungkin berkata, hey Sal, di sebelah sana anda bahagikan dengan 7, di sini anda darabkan dengan songsangan perkali. Bila saya tahu apa yang perlu dibuat? Dan jawapannya ialah anda boleh buat mana-mana. Saya boleh selesaikan masalah yang sama ini guna cara itu. Saya bermula dengan 7x ialah bersamaan 21. Saya boleh katakan, biar saya darab ia dengan songsangan 7, daripada bahagikan dengan 7. Jadi saya boleh darabkan ia dengan songsangan 7 di kedua-dua belah persamaan. Ini sama dengan bahagi 7. Anda boleh sahkan ia apabila anda darabkan dengan 1 per 7, itu ialah benda yang sama dengan bahagi 7. Ini boleh dipangkar, inilah 1 per 7 kali 7 per 1. 7 itu pangkarkan, anda dapat x ialah persamaan 12 per 7, iaitu sama dengan 3. Di sini saya ada 5x per 12. 5x per 12. Biar saya tulis ia dengan cara ini, saya boleh tuliskan ia sebagai 5 per 12x ialah bersamaan 2 per 3. Ini adalah masalah yang sama, saya hanya asingkan x sedikit. 5 per 12 kali x ialah 5x per 12. Sekarang di sini saya boleh katakan, biar saya bahagi kedua-dua belah dengan perkali 5 per 12. Jadi, saya hanya boleh bahagikan dengan 5 per 12.
Tetapi, apakah yang dimaksudkan dengan dibahagikan dengan 5/12? Itu ialah benda yang sama seperti darabkan ia dengan 12/5. Dibahagikan dengan pecahan adalah benda yang sama seperti darabkan dengan sorangannya. Jadi, ini dan ini, kita melakukan benda yang sama. Sama ada anda bahagi dengan perkali seperti yang kita buat di sini atau sama ada anda darab dengan sorangan perkali. Anda melakukan operasi yang sama. Sekarang, mari selesaikan beberapa masalah seperti ini dan ini hanyalah nak tunjuk bahawa pemboleh ubah bukan selalunya X. Kita boleh selesaikan untuk X, Q, Z atau S. Kita boleh selesaikan untuk apa-apa pun. Mari selesaikan yang bawah ini. Jadi kita mempunyai Q tolak 13 ialah sama dengan negatif 13. Dan sekali lagi, kita mahu asingkan Q. Kita mahu ia menjadi Q ialah bersamaan dengan sesuatu. Jadi, bagaimana kita nak asingkan Q? Bagaimana kita nak buang 13 ini? Bagaimana jika kita tambah 13 di kedua-dua belah persamaan ini? Jika saya tambah 13 di kedua-dua belah persamaan dan jika saya tambah 13, kerana jika saya tambah 13 dengan negatif 13 atau tolak 13 di sini, saya akan dapat kosong. Jadi, di sebelah kiri persamaan, ini akan menjadi Q. Dan kemudian, apakah di sebelah kanan? Betul? Yang itu dan itu akan dipangkar. Dan di sebelah kanan, negatif 13 tambah 13 hanyalah kosong. Jadi, penyelesaian kita ialah Q ialah bersamaan dengan kosong. Dan kita boleh pastikan ia. Kosong tolak 13 sememangnya negatif 13. Jadi, ia berfungsi. Sebenarnya, saya lupa nak cek yang di sini. Mari lihat. Perkara yang seronok tentang algebra, anda sentiasa boleh cek jawapan anda. Kita ada X ialah bersamaan dengan 8/5 di sini. Mari cek jawapan kita. 5/12 kali X kali 8/5 ialah bersamaan dengan berapa? 5 pangkarkan, anda boleh bahagikan 8 dengan 4 dan dapat 2. Anda boleh bahagikan 12 dengan 4 dan dapat 3. Ia bersamaan 2/3. Jadi, kita boleh sahkan ia. Apabila anda dapat jawapan, anda sentiasa boleh pastikan jika anda ada masa yang cukup dan anda dapat jawapan yang betul. Mari selesaikan yang dua terakhir ini. Kita mempunyai Z tambah 1.1 ialah bersamaan dengan 3.001. Sekali lagi, kita mahu buang yang 1.1 ini di sebelah kiri. Cara terbaik untuk lakukannya ialah tolak 1.1 di kedua-dua belah atau tambah negatif 1.1. Jika saya buat di sebelah kiri, saya perlu buat di sebelah kanan juga. Jika ini bersamaan dengan ini, untuk kedua-dua belah menjadi sama, apa yang saya buat di kiri, saya perlu buat di kanan. Jadi, mari lihat. Jika saya tolak 1.1 dari Z tambah 1.1, kedua-dua itu pangkahkan dan saya tinggal dengan Z ialah bersamaan dengan 3.0001. Tolak 1.1. Jadi di sini kita akan buat penolakan perpuluhan sedikit. Itu mungkin bahagian yang paling susah dalam masalah ini. Jadi 3.001 tolak 1.1. Tolak 1.1. Hanya sebegitu. Dan malah kita boleh tambah kosong di sana. Dan mari selesaikan penolakan kita. 1 tolak kosong ialah 1. 0 tolak kosong ialah 0. 0 tolak kosong ialah 0. Oh, kita tidak boleh buat 0 tolak 1. Kita boleh pinjam. Jadi ini akan menjadi 10.
10 iaitu 1 dan kita akan ambil 1 dari sana, jadi ini jadi 2, betul? Kita pinjam dari 3, kita ambil 1 dan letakkan di tempat 10, jadi ia menjadi 10 per 10. Jadi 10 tolak 1 ialah 9. Kita mempunyai tempat perpuluhan dan kemudian 2 tolak 1 ialah 1. Jadi jawapan kita ialah Z ialah bersamaan 1.9001. Dan kita boleh sahkan itu. Berapakah Z tolak 1.1? Mari tambahkan ia. Anda mendapat 1.009.1 ialah 10. 1 tambah 1 tambah 1 ialah 3. Kita mempunyai tanda perpuluhan dan kita dapat 3.0001. Itu ialah ulangan yang bagus tentang penolakan perpuluhan. Baiklah, dan kita mempunyai masalah terakhir di sini. 21S ialah bersamaan dengan 3. Seperti yang kita cakap, kita boleh lakukan dua cara. Secara asasnya adalah sama. 21 kali sesuatu nombor ialah bersamaan 3. Apa yang akan jadi jika kita darab kedua-dua belah dengan 1/21? Dengan perkali songsangan. Perkali hanyalah nombor yang duduk di depan pemboleh ubah, iaitu mendarab pemboleh ubah. 1/21 kali 21 hanyalah 1. Jadi kita dapat S ialah bersamaan dengan 3/21. Dan 3/21 ialah benda yang sama seperti 1/7. Dan kita boleh sahkan itu. Berapakah 21 kali 1/7? 21 dibahagikan dengan 7 iaitu 3. Dan kita hampir selesai. Saya boleh selesaikan masalah ini daripada darabkan ia dengan 1/2. Mari lihat 21S ialah bersamaan 3. Daripada darabkan ia dengan 1/21, benda yang sama boleh buat ialah bagi kedua-dua dengan 21. Jadi ini pangkahkan, anda akan dapat S ialah bersamaan dengan 3/21 iaitu 1/7. Apa pun, semoga contoh tersebut berguna untuk anda.